four. Red. Punch four. Complete.
complete. Set. Four. Set. Four. Four. Blue. Hut. Four. Set. Set. 30. Four. Four. Six. Green. Hut. Set. Four. Hut. Hut. 20. Four. Hut. Incomplete. Set. 24. Set. 24. 5. Four. Set. 34. Hut. Hut. Hut.
It's good.
Thirty.
Passing incomplete. Blue,
No good. No good.
4. Set. 4. 45.
Incomplete. Incomplete.
Touchdown!
Five, set, put, 35, put.
Incomplete. Incomplete. Set. 30. Set. 30. Incomplete. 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 Set. Blue. Hut. Set. Blue. Hut. Incomplete. Incomplete. Set. Green. Hut. Set. Green. Hut. Incomplete. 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 Set. 30. 5. 20. 5. 30. 5. 20. 5. Set. 20. Hut. 20. Hut.
34. Set. 34. Blue. 34. Blue. Hut. Touchdown!
34. Huh? 34. Four. Red. 34. Red.
Incomplete.
Thank you.
30. Incomplete. Set. 34. Set. 34. Put. 34. Put. Set. 24.
24. Set. 40. 4. Blue. 46. Put. Blue. Put. Incomplete. Four. 26. 26.
24, 25, 24, incomplete.
Blue, set, 36, blue, 36,
Four.